Muhammad Rahim. Assalamualaikum dan selamat malam semua. Saya Yunus dan saya Sadia. Okey, kepakaran kami adalah membantu individu yang sering tidak dapat menyimpan wang kepada cara yang lebih efektif iaitu simpanan emas bagi anda mencapai matlamat uh, masa depan yang lebih baik uh, dalam membina dana persaraan dan dana pendidikan anak-anak Okey, uh, pada malam ini kami akan berkongsi 5 tips uh, untuk kenali emas palsu. Uh, bagi uh, meneruskan uh, sesi malam ini, Sadiah akan berkongsi dengan anda semua. Okey. Assalamualaikum Selamat malam Apa khabar semua? Ah, bertemu kita sekali lagi pada malam ini Bagi sesi FB Live Yunus dan Sadia okay, Sebelum kita mulakan sesi pada malam ini Saya mohon rakan-rakan alam maya Ahli keluarga yang bersama kita pada hari ini Untuk kongsi dan sharekan FB Live ini pada facebook page anda pada facebook personal anda kita kongsikan beramai-ramai jika anda ada facebook group ah tolonglah kongsikan apa ni link ini dengan rakan-rakan di facebook group anda lagi ramai yang dapat tahu berkenaan dengan isu ini maksudnya kita berkongsi dengan lebih ramai orang mengenai Ah ha, topik pada malam ini iaitu 5 tips untuk kenali sama ada emas itu adalah emas original ke tiruan. Ha okey uh, sekarang ni banyak sangat dekat dalam social media dalam kebelakangan ni yang memperdebatkan mengenai isu emas palsu. Ha, jadi ramai orang sekarang ni takut pula nak beli emas. Dalam pada masa yang sama, ramai juga orang yang terus memborong emas. Jadi sebab itu, kita pada malam ini ingin berkongsi dengan anda berkenaan dengan isu yang sangat Panas pada sekarang ini iaitu emas palsu. Ah, ha, Jadi apabila kita dah beli emas, Ah, uh, jadi kita tak nak jadi mimpi ngeri pula ya. Ah, uh, kita nak pastikan emas yang kita beli tu adalah emas yang tulen, emas yang Original dan bukannya emas tiruan ataupun emas palsu. Okey, saya mohon ya rakan-rakan untuk kongsikan uh, Facebook Live ini dengan lebih ramai lagi sahabat. Okey, baiklah saya nak kongsikan untuk tips yang Pertama, ah bagaimana nak kenali emas palsu? Okey, saya uh, share skrin. Okey, sebentar ya. Okey, untuk topik malam ini memang menarik ya. Lima tips. Jadi, apakah tips tersebut? Pertama, ah okey, nampak tak? Yang ini saya ambil ya daripada uh, Facebook uh, yang mana banyak sangat tersebar uh, pada kebelakangan ini mengenai jongkong emas uh, jongkong emas yang dibeli uh, sekali dalamnya bukannya emas uh, sekali dalamnya adalah besi. Ah, ha, jadi selepas tu adalah pula orang yang risau nak beli jongkong emas. Ah, ha, jangan pula tak tahu. Ah, ha, bukannya emas tiruan ataupun emas palsu ni hanya dalam bentuk jongkong emas sahaja, tetapi ada juga dalam bentuk barang kemas sahabat-sahabat semua. Ha, jadi ingatkan rupanya beli emas ha, harga ribu-ribu seronoknya pakai. Tetapi rupanya ianya adalah emas palsu. Jadi sebab itu... Kami Yunus dan Sadia, kita ambil topik ini pada malam ini untuk kita kongsikan dengan anda tips-tips ini supaya anda boleh gunakan untuk mengelakkan daripada terbeli emas palsu. Jadi, bagaimanakah tips yang pertama? Okey. Sementara ya. Okey, sekarang nampak ya. Okey, untuk tips yang pertama adalah semakkan secara visual kita lihat dan kita semak. Okey, untuk kita semak ni ada beberapa kriteria yang kita boleh semak. Yang pertamanya seperti yang kita ambil maklum, apabila kita beli barang kemas, apabila kita beli jongkong emas, semuanya kita boleh semak ya ada ditempa di situ, apakah kod rahsia bagi Uh, barang kemas tersebut. Okey untuk barang kemas ni dia ada mengikut grade dan kualiti. Jadi apabila kita tengok grade kualitinya selalunya di bahagian cangkuk ya kalau barang kemas, kalau di bahagian uh, macam cincin ke apa, dia di bahagian dalam daripada cincin tu, ah uh, dalam dalam bahagian cincin tu boleh lihat dia punya uh, kod dia dekat dalam. Jadi bila kita beli barang kemas, okey kita semak dulu kat dalam tu berapa dia punya kod dia okey jadi kalau untuk barang kemas seperti jongkong kita lihat berapa yang tertera di situ jadi kalau katakanlah kita beli shilling emas ataupun kita beli dinar akan tertera di situ berapa kodnya jadi kita boleh nampak dengan jelas ini emas adalah kod quality grade berapa yang untuk nak tahu berapa grade quality tu yang ini kita dah pernah terangkan dalam FB live sebelum ini tetapi secara generalnya anda perlu tahu kalau emas 999 jika diletakkan kat situ 24k maksudnya ininya adalah sama kalau emas 916 dia punya kod dia adalah 22k. Jadi kadang-kadang bila kita kita lihat barang kemas tu dia menggunakan sama ada dua spesifikasi ini. Jadi jangan risau. Jadi yang itu sebab tu kita kena ada Erm, okey, baiklah. Dalam pada kita melihat visual itu juga, yang paling penting adalah kita menyemak resit pembelian tersebut. Apabila kita lihat dalam resit pembelian, mereka pekedai ataupun beli daripada syarikat-syarikat yang menjual emas, mereka akan letak kod apa apa ni, kod ketulinan. Grab ketulinan emas tersebut Jadi bila lihat dengan riset Dan juga apabila sahabat Lihat pula dengan barang kemas Ataupun gold bar Ataupun shilling emas yang Sahabat beli, pastikan Bahawa grade kualiti Ketulinan emas tersebut Adalah sama penting ya. Ah ha, jadi kalau katakanlah tak sama, ah ha, cepat-cepat maklumkan balik kepada perkedai, maklumkan balik kepada syarikat yang sahabat beli. Ada kalanya orang macam ha, beli dia berapa kod yang sama tetapi berat gram yang tak sama. Ah ha, jadi yang itu pun kena bagi tahu pada syarikat dengan cepat. Okey, emas ni dia bersifat lembut ya. Jadi kita kena tahu emas ni dia macam wanita juga sifatnya lemah lembut. Okey, jadi dalam simple it. dalam sebab itu bila kita kata emas itu lembut logamnya sangat-sangat mudah untuk apa ni tercalar apa semua tu kalau sahabat melihat uh, macam orang yang menang Olimpik tu kan uh, dia dapat menang Olimpik dia dapatlah satu uh, yang ni saya tak ada ada apa ni pingat Olimpik tu tapi bayangkanlah pingat Olimpik tu besar ya besar uh, dia pegang lepas tu bila anak ngam ada ah uh, kenapa dia gigit Ah kerana dia gigit tu nak menunjukkan kalau emas tu adalah emas tulen, ah nanti ada kesan gigitan giginya di situ. Ha, okey, jangan tak tahu emas ni lembut. Jadi boleh ada kesan gigitan pada emas tersebut. Ah jadi dalam dalam visual tu kita boleh lihat juga kalau emas tu kalau sahabat tak sayang, ah terus gigit. Ah okey nak kata inilah emas aku. Ah jadi lah buat macam tu juga. Jadi, aa, yang ini nak me menunjukkan bahawa emas itu lembut. Jadi pada masa yang sama, yang ini yang sangat-sangat um, penting ya. Kalau sahabat beli barang kemas ke apa? Beli barang kemas. Jadi bila lihat kat cangkuk tu kadang-kadang dia ada tulis. Uh, dia tak ada tulis macam 22K ke, 24K ke, 999 ke, 916 ke. Tak ada. Tapi dia tulis GP. Hmm, GP. GP tu maksudnya adalah gold plated. Ah ha, kalau dia tulis ZGP, ah ha, maksudnya itu brand Zulian. Ha, apa maksudnya tu? emas ke tu? Ah, ha, yang ini sahabat kena tahu ya. Kalau dia tulis kat situ ada kod GP ataupun ZGP, maksudnya ianya adalah emas saduran. Ah, yang ini bukannya emas betul ya. Maksudnya ianya disadorkan dengan emas. Ada yang sadur dengan 22K, ada yang dia sadur dengan 24K. Tapi kena tahu bahawa itu bukannya emas betul iaitu dia hanya dalam tu dia kadang-kadang dia ada silver ke dia ada besi ke apa ke ada kat luar tu barulah dia letak emas saduran jadi kalau katakanlah nak beli eh daripada kawan-kawan ke daripada online ke ah kata kat dalam tu dah tunjuk gambar cantik-cantik ni hmm cantik betul barang kemas ni ikut harga pasaran paling murah ni ah ha, orang sekarang ni dalam pasaran dalam 200 lebih per gram dia boleh jual ah 201 ringgit 202 ringgit je ha hati-hati takut kalau yang beli tu sebenarnya adalah emas saduran. Jadi sebab itulah kita kena pastikan bahawa emas yang kita beli kan utamanya macam barang kemas ke ataupun jokong emas ke ataupun dinar ke shilling emas kita buat semakat secara penglihatan visual lihat dulu semak dulu jadi barulah boleh pasti bahawa barang kemas emas yang kita beli itu mengikut grade dan kualiti yang sepatutnya. Jadi yang ini saya nak kongsi ya yang ni contoh saya ambil daripada uh, Daripada Facebook uh, Ada sahabat dealer di Public Gold Ada uh, memberikan uh, Apa ni uh, bimbingan Bagaimana nak semak kalau untuk cincin Kalau bagian cincin tu dia boleh nampak lah Dekat bagian dalam tu Dekat dalam bagian dalam tu dia ada tulis uh, Dia macam-macam lah Kod kat dalam tu uh, Dia ada daripada uh, mana sebenarnya Apa ni productions uh, gold, Apa ni emas barang kemas tersebut Dan yang paling penting adalah great quality emas tersebut Kalau tiba-tiba nampak kan Kat dalam barang kemas kita beli tu Eh, hey, hey, kenapa dalam ni ada GP? Kenapa kat dalam ni ZGP ni? Ha, hati-hati Maksudnya itu bukan emas yang 916 yang sahabat ingat Sahabat beli Okey, jadi yang itu untuk Tips yang pertama Okey, sekarang ni Saya nak kongsikan Untuk tips yang tips yang kedua pula. Okey, apakah tips yang kedua? Okey, saya kongsikan dengan sahabat. Okey, boleh nampak? Okey, yang ini maksudnya kita buat ujian dengan magnet. Ha. Kenapa nak uji dengan magnet? Magnet ni sifatnya adalah dia akan uh, melekat pada besi. Ya, ni kalau kita belajar dekat sekolah kan, dekat sekolah rendah pun rasanya sekarang ni dah belajar dah pasal magnet ni kan. Dia punya uh, macam mana dia melekat apa semua kan. Jadi emas tersebut kalau emas yang adalah emas asli, dia tak akan melekat dengan uh, magnet. Okey, saya bagi contoh ya. Yang ini adalah duit syiling Duit shilling, boleh nampak ya. Ni duit shilling masa saya pergi melawat ke satu negara di Afrika. Okay. Aa, saya memang suka mengumpul shilling-shilling kalau saya pergi luar negara. Kadang-kadang saya simpan lah duit-duit ekstra tu. Kalau shilling ke, kalau dalam bentuk kertas ke, saya, saya simpan je lah. Aa, buat kenangan. Okay. Jadi, yang ini, boleh nampak tak? ha, boleh nampak tak? Yang ini, maksudnya, dia boleh lekat. Ha, yang ni magnet. Saya tak adalah magnet yang macam kalau kat makmal tu kan ada magnet yang tebal macam tu. Maaf lah. Saya ni orang biasa-biasa je kat rumah kan. Kita selalu pergi luar negara kan kita ada beli fridge magnet. Jadi saya gunakan fridge magnet ni. Okay ni fridge magnet. Jadi daripada fridge magnet ni dia ada dua kat belakang ni. Jadi saya just lekatkan. Ha, boleh nampak? Ha, kalau dia besi dia akan melekat. Jadi kalau contoh ya, yang ini adalah shilling emas yang saya beli. Ha, dia tak boleh melekat Dia tak boleh ha, Nampak tak? Dia tak boleh melekat Okey, kalau kata kalau kita ada barang kemas ya Yang ini barang kemas ha, Cuba tak lekatkan Lekatkan ha, Lekat tak? Ha, kalau lekat tak dia punya Barang kemas tu, ha, kalau tak lekat maksudnya Bukan emas, jadi ini adalah Salah satu cara untuk kita nak simak sama ada Barang kemas tu adalah barang kemas ha, Dia ada besi ke tak ha, Kalau pergi beli dekat barang, pergi kedai Emas tu, ha, bawa lah satu fish magnet Manalah tahu kan, nak try test cuba Tengok ha, sama ada dia melekat ke tak Barang kemas tu, ha, tapi kalau tak ada Masa kita pergi barang kemas tu Kita beli online, jadi macam tak dapat lah Nak simak masa kita beli tu, tapi bila parcel sampai dah dapat boleh semak terus dengan uh, magnet uh, sama ada dia melekat ke ataupun tidak. Okey, saya nak kongsi. Yang ini pengalaman saya. Uh, masa tu saya pergi ke luar negara, saya pergi ke satu negara uh, bernama Morocco. Uh, masa saya pergi kat Morocco tu, saya pergilah uh, ke apa ni dia punya pasar besar dia. Eh? Dekat dalam pasar besar tu, tu uh, Dia macam ada orang lah uh, Dia kata macam uh, Dia kenal ramai-ramai dalam dalam pasar tu Macam semuanya dia punya kawan-kawan Jadi kita cakap je uh, Apa barang yang kita nak beli uh, Nanti dia tolong bawakan kita pergi kedai-kedai Mana kedai yang terbaik Jadi saya pun Okay saya dengan kawan saya Kita dua-dua orang perempuan Kita kata lah Okay lah saya nak pergi beli souvenir Nak beli teh Nak beli uh, kurma Lepas tu kita pun cakap oh, Nak beli emas jugalah uh, Masa pergi kedai emas tu saya rasa macam hmm, macam rasa tak sedap sikit tau. Dia kalau kita nak beli emas ni, kita kalau kita dah selalu beli emas, kita tahu macam uh, dia punya insting tu betul ke tak betul tau. Jadi saya masa pergi kedai emas tu, saya kata lah okay lah saya nak beli uh, barang kemas tapi bila saya tengok kualiti emas tu dia macam lain. Uh, jadi saya macam risau kalau tersalah beli dan orang tu memang tunjuk barang kemas yang besar-besarlah yang memang lagi besar daripada ni lah uh, harga dia pun memang uh, menarik lah kan. Uh, jadi kalau nak ikutkan harga emas dekat negara tu memang lebih murahlah kalau nak ikutkan dia harga pasaran. Jadi saya macam rasa macam Eh betul ke harga pasaran macam ni kan Jadi saya masa tu Saya baru beli fridge magnet Jadi masa beli fridge magnet Masa orang tu tak perasan Saya just try je Letak je macam test kan uh, Kita masa tu uh, Saya try satu-satu dia punya barang kemas je Saya try je Saya try lepas tu dia melekat Lepas tu tapi bukan depan pekedai tu Jadi saya macam Oh dah tahu dah Yang ni bukan emas Betul ni Jadi saya masa tu uh, Macam nak keluar daripada kedai tu Tapi uh, Dalam kedai tu semuanya lelaki ya? uh, Kami masa tu dua orang je perempuan Jadi macam rasa macam Takutlah pula Nanti apa-apa yang Harm things ke Apa ke Jadi apa kami buat masa tu Saya beli emas Tapi saya beli emas yang paling kecil Saya beli masa tu saya beli anting-anting Jadi anting-anting tu dia bawah daripada 30 USD lebih Bawah daripada 30 dolar Jadi saya rasa macam ah, tak takpelah Yang ini at least saya tunjuklah lah macam saya tak ada duit nak beli emas ah, Saya beli yang emas kecil je Saya hanya mampu beli emas kecil je Ha, asalkan saya tak kena apa-apa tindakan, tak adalah macam benda-benda yang buruk terjadi. Tetapi pada masa yang sama saya tahu masa tu saya bawa balik tu adalah bukan emas yang, yang betul. Ah, yang ini pengalaman peribadi saya masa saya beli emas di luar negara. Jadi itu kalau macam sahabat eh pergi luar negara kan kita nak beli emas. Kadang-kadang macam orang dia dah ramai-ramai, dia dah macam paksa kita nak beli emas apa semua tu. Ah, kalau rasa macam dah tak selesa, ikut tip saya. Belilah emas yang paling kecil yang paling murah. Ah ha, jadi bila kita keluar tu kita tak adalah dia tak adalah kena ham ke apa dengan kita. Ah ha, jadi itu saya punya taktik lah untuk mengelakkan ah, uh, kalau tertipu kalau macam kita rugi pun dalam rugi dalam 30 dolar je tak adalah rasa macam banyak sangat 30 dolar kalau sekarang ni lebih kurang dalam 120. Ah ha, masa tu emas tu memang kecil je saya beli yang ah, uh, bu, bukan anting-anting um, yang ini tapi lepas saya balik, -balik tu saya nak tahu nak saya buat apa? Saya buang saya buang terus pasal apa saya marah sangat mm, yang ni bukannya nanti ni betul saya macam letak ke tah ke mana-mana letaknya lepas tu agaknya sapu-sapu vacuum-vacuum rumah habis hilang dah so macam memang sudah tak boleh nak tunjuk nak buat nak buat uh, demo nak kongsikan dengan sahabat macam mana nak tahu barang kemas tu memang dia melekat eh Ah ha, itu contoh-contoh macam mana kita buat semakan dengan menggunakan magnet. Jadi kalau pergi luar negara, ah ha, make sure kalau sebelum nak pergi kedai emas, ah ha, beli fridge magnet dulu. Ha dekat fridge magnet tu lepas tu nanti boleh ah ha, test barang kemas. Okey, baiklah. Ah ha, itu saya punya pengalaman. Jadi mari saya tunjukkan ya. Okay, sahabat boleh tengok ya. Kalau dia adalah barang kemas yang betul, dia tak akan melekat. Yang Ini contoh gambar ya. Ha, tapi kalau barang kemas tu memang ema, ha, bukannya emas yang betul, ha, dia palsu, pelesu. Ha, jadi dia akan... Melekat, yang ni memang sesuai untuk Barang kemas ataupun emas yang bukan dalam bentuk Seals ya, eh. kalau dalam bentuk seals ni aa, Memang kalau nak simak Dia kalau dengan apa ni, dengan magnet ni Dia memang takkan lah, dia memang takkan aa, Jadi yang ni kena simak apa ni aa, Kalau dia betul-betul Apa ni, kalau ni yang public gold punya ya Public gold punya, aa, yang ni memang emas yang tulis Dia memang tak ada melekat langsung ya. Aa, kalau, sertifikat. dan kat sini pun Ada sertifikat. Eh. jadi kita boleh buat simakkan aa, Secara visual aa, Yang ini adalah emas yang tulen. Okey, untuk itu saya nak teruskan kepada topik yang ketiga. Tips yang ketiga yang perlu tahu bila nak tahu emas tu emas tulen ke emas palsu. Okey, baiklah. Yang ketiga iaitu timbang berat emas Tersebut ah Jadi jika belilah uh, Macam uh, Jongkong emas ataupun Beli uh, barang kemas Selalunya kalau dekat kedai tu Dia akan ada alat penimbang yang ada Kejituan Jadi kalau emas ni dia memang tak boleh Dia antara logam yang memang Dia uh, akan tepat Yang padu Jadi bila kita timbang uh, Kalau macam saya tak pernah pula pakai timbang yang apa ni penimbang kalau kat rumah punya penimbang tu tapi saya kalau pernah pakai saya pakai penimbang yang dekat kedai tu yang memang gitu yang ada nombor tu yang keluar nombor tu ah ha, yang itu dia boleh tengok sama ada Tepat tak kalau dekat sertifikat tu dia kata 10 gram aa, Sama tak dengan berat yang emas yang kita beli tu aa, Itu salah satu cara ya untuk nak semak sama ada berat gram yang emas yang kita beli tu Adalah aa, yang tulen ke yang tak tulen Yang palsu ke yang tak Pasal kalau yang palsu macam tadi gambar yang kita ada share sebelum ni Sahabat boleh tengok eh Kalau kita potongkan emas kat sebut kat dalam kat tengah-tengah tu dia letak besi Ah, ha, jadi selalunya kalau yang letak besi tu pun dia takkan jitu, dia takkan tepat setepat-tepatnya. Pasal emas ni inilah yang dia punya ha, kelebihan dia. Dia memang kalau kita beli tu memang dia boleh, kita boleh lihat kejituan emas tu memang tepat. Okey, jadi dan yang paling penting juga. Bila kita pergi kedai ni, kadang-kadang ha, macam yang pengalaman saya ya, kalau penimbang ni, Ha, bukan semua penimbang tu sahabat boleh percaya tau. Ha, pasal apa? Sahabat kena ingat tuan-tuan, perempuan kena ingat. Penimbang ni dia kadang-kadang pekedai tu dia boleh adjust ya. Eh? Dia boleh adjust dia punya ralat dia tu. Jadi kena hati-hati juga. Kadang-kadang saya kalau nak timbang tu saya bukan timbang kat satu kedai. Saya at least timbang saya test test timbang kat dua kedai. Jadi at least kita boleh nampak berat dia sama ke tak. Apa-apa saya suka akan pergi bukan kat satu kedai. Kalau sahabat beli emas di Public Gold, ah yang ini yang paling best, yang paling seronoknya kalau sahabat pergi ambil aa, emas di Public Gold, aa, dekat situ ada tempat penimbang dia, aa, sahabat boleh timbang kat situ juga. Ha jadi kalau pergi cawangan, aa, boleh terus kata dekat staff, boleh tak saya nak semak timbang nak nak timbang emas yang saya beli ni. Ah yang ni satu perkhidmatan yang public gold berikan agar pelanggan-pelanggan uh, public gold ni dia confident dengan emas yang dibeli dan boleh tengok berat dia berapa sekali. Okey, jadi yang itu clear ya. Okey, saya nak lihat uh, apa ni? Lihat apa ni? A uh, okey, komen daripada Nick Rick kalau CS916 ah Kalau CS916 tu CS tu mungkin dia punya kod untuk Dia punya syarikat yang orang yang keluarkan emas tersebut Tapi 916 tu dia adalah refer kepada grade 916 Jadi jangan risau ya Itu memang grade 916 yang uh, sahabat beli uh, uh, barang kemas tersebut ya eh? Dan Assalamualaikum Waalaikumsalam Tuan Asrizal Terima kasih kerana dapat hadir pada FB Live kita pada malam ini Okey Baiklah sekarang ni kalau sahabat-sahabat ada apa-apa sebarang nak komen ke nak tahu lebih lanjut ke ah letak je dekat komen tu kalau saya sempat saya akan jawab kalau tak sempat jawab semasa live ni saya akan jawab secara dalam komen tu nanti selepas live ini ya okey sekarang ni sahabat semua saya nak kongsikan apakah tips ya Keempat Tips keempat Yang boleh sahabat guna Untuk semak Sama ada Emas tu adalah Emas betul ke Emas tiruan Alamat sebentar ya ah, Saya salah tekan sikit tak. Alright Okay Sekarang ni Untuk tips keempat Hari-hari ni hanya untuk orang yang dah tak sayang emas tu ya. Eh? Ha, ah yang ini saya kena bagi tahu ha, terus terang kalau macam tak sayang emas tu ah ha, bolehlah nak toreh ataupun nak gores ataupun nak potong pun boleh. Ha, jadi macam mana kita nak buat sebenarnya? Kalau uh, sahabat ada uh, barang kemas, kira-kira barang kemas tu barang kemas yang tak dah, tak, tak sayang lah kan. Just nak semak je sama ada barang kemas ni betul ke tak kan. So ambil barang kemas tu, ambil seramik, saya tak ada seramik eh. Dekat permukaan seramik tu, cuba uh, apa? goreskan. Uh, kalau goreskan, kalau dia ada tanda hitam, kemungkinannya kemungkinannya iaitu ianya bukannya emas yang betul, maksudnya bukannya emas yang asli. Tetapi kalau tiada kesan hitam, ah maksudnya ianya adalah emas yang asli. jadi kalau cuba goreskan di apa ni? di seramik ya. Ah ha, tapi ya ini untuk ah ha, saya kasi kasi disclaimer ya. Ini hanya untuk orang yang tak sayang dengan barang kemas tu ataupun emas yang dimiliki ya. Jadi dia memang betul-betul nak semak ni orang punya ke apa ataupun ni emas-emas lama ke ha, nak semak ah ha, yang ni salah satu cara. Lagi satu cara adalah torehkan ataupun goreskan pada batu hitam. Ha, kalau goreskan pada batu hitam ni kalau batu hitam ni selalunya kita dapat batu hitam ni dekat kat sungai. Ah batu asah. Ah batu asah ke kan? Ha batu asah tu kan batu hitam tu ataupun bukan? Ataupun batu kat sungai tu kan yang batu warna hitam yang hitam tu senang kalau kita ada penumbuk ke apa kan ni batu hitam tu asover ah, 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 apa ni a ah, kat situ. Kalau emas ni ah, dia punya sifat dia adalah lembut kan? Kan tadi saya cakap sifat emas ni lembut. Jadi kalau kesan torehan yang kuat tu pada batu asah tu ataupun batu hitam tu ada dia keluar warna kuning tu ah maksudnya tu emas yang betul. Ah pasal apa kalau dia bukan emas yang betul dia tak terkeluarnya dia tak kata keluar pun apa-apa pada ah, batu hitam tersebut ah, dan kena ingat kalau ikutkan logam ada dua jenis logam ya, yang dia boleh keluar macam tu dia sama ada tembaga ataupun ah, emas Ah uh, kalau sahabat ada emas putih pun asalkan dia nama emas, ah uh, dia masih lagi boleh keluar. Dia macam kes, nampak macam silver sikit. Ah uh, yang ini kalau tak sayang emas, tapi yang ini bukannya orang kata ah uh, uh, kejituan ah uh, 100% tak. Yang ini hanya orang kata kita semak-semak aja -semak sama ada betul ke tak emas yang kita beli tu palsu ataupun tidak. Okey, sekarang ni saya nak terus kepada tips kita yang kelima. Okey, apakah tips yang kelima sahabat kena tahu sama ada nak tahu uh, emas tu adalah emas uh, tiruan ataupun emas palsu ke tak? Sebentar ya, saya. Okey, boleh nampak? Okey, yang ini maksudnya yang tips kelima kita berikan kepada yang pakar untuk semak. Okey, yang pakar tu siapa? Ha, yang pakar ni bukannya nak kata apa yang tempat yang paling sesuai nak nak pergi semak sama ada di kedai emas ataupun di syarikat emas yang sahabat beli ataupun di Ahrahnu. Ah, ah okey kerana kalau kita nak tahu, kalau kita nak pergi pajakkan, kita nak ah kan barang kemas kita, emas kita, ah, syarikat ni diorang akan semak dulu. Ah, great quality emas tersebut adakah great quality yang tepat. Jadi mereka ni kadang-kadang bila kita tengok barang kemas kan ataupun emas jongkong ni kalau sekali pandang nampak macam dah original dah tulen dah dah apa yang tadi saya kata tips yang pertama kedua semua dah memenuhi tetapi bila sampai dekat arah nu okey dia akan ada alat dia untuk menyemak sama ada tepat ataupun tidak. Oleh itu, bolehlah bawa ke tempat Ahranu ataupun ke syarikat emas ataupun ke kedai emas untuk semakan. Saya nasihatkan kalau nak buat semakan ni, kalau boleh jangan pergi kat satu tempat. kalau boleh, jangan pergi di satu tempat. Pergilah semak kat at least kat dua tempat yang berbeza. Kerana takut kalau katalah yang Uh, yang uh, tempat yang pertama tu dia nak melowerkan nak merendahkan kita punya grade emas kita dia katalah oh emas kita kita beli 916 tapi bila dia cakap kat kita oh emas ni adalah emas 750. Ah uh, jadi kita nak memastikan kita pergi kat tempat yang kedua untuk pastikan nanti kat tempat kedua dia, dia akan kata ah oh, ini sebenarnya emas 916. Jadi kita tahu yang mana satu yang tepat. Jadi pasal apa saya pun pernah menghadapi masalah macam ni. Saya ada beli loket eh. Loket tu ah besar lepas tu saya tunjuklah pasal loket tu saya tengah pakai. Ah loket tu besar ya. Ah jadi bila saya nak buat semak saya saya bukan nak pajak ke apa, saya just nak semak je. Lepas tu dia kata, oh loket ni besar ni. Uh, dia kalau emas 916 dia tak boleh besar, dia tak boleh buat bentuk macam ni. Uh, yang ini adalah emas 750. Uh, dia, dia cakap macam tu, masa masa tu saya nak create in. Saya hajat saya, saya nak create in kan loket besar saya tu, saya nak tukarkan dalam bentuk rantai yang lain lah. Tapi lepas tu dia kata, yang ini emas 750, padahal saya ada receipt yang emas tu saya beli adalah 916. Jadi saya macam, okay tak apa, saya tak terus pada kedai itu saya pergi kat kedai lain sebab pergi kedai lain uh, uh, orang tu kata dia semak dia kata ah ya ini emas 916 jadi nampak tak bila katakanlah kita nak trade in katanya maksudnya nak trade in ni kalau emas kita tu adalah emas 916 tapi lepas tu orang tu cakap ini adalah emas 750 jadi dia ambil akan harga yang Rendah Jadi kalau nak trade in ke apa Kadang-kadang kita kena pastikan Kita buat semakan dengan uh, Kedai lain Kalau katalah Kedai yang kedua tu Bila kita buat semakan Dia kata memang Ini adalah emas 750. 750 uh, Mungkin masa tu uh, Saya akan kata oh, Okay memang betul lah Ini emas 750 Tapi masa pergi kedai kedua tu Memang dia kata Ini adalah emas RM16 Dan apa yang saya buat Oh saya tak jadi nak trade in Saya simpan je emas tu Pasal apa saya nak Jadikan itu Sebagai saya punya Loket kenangan Pasal ini uh, Orang kata Nanti orang akan kata uh, Inilah lo yang ada pekedai kata kat saya ini emas 750 padahal riset surat beranaknya dan pergi semak kat kedai lain, ianya sebenarnya adalah emas 916, ha, yang ini pengalaman peribadi saya, jadi sebab tu saya kongsikan hati-hati sahabat, jadi semak pada at least 2 kedai yang berbeza jadi kalau pergi kat Ahranu ataupun kedai emas ni, mereka ada alat. Jadi yang alat ni kalau lah saya bagi contoh ya, yang ini contoh. Bila dia masukkan alat tu, dia letakkan adalah asid ke apa ke, dia semak dan boleh nampak apakah grade uh, quality emas yang dibeli yang yang kita dapat tu, yang kita beli tu. Okey. Jadi sekarang ni saya nak bagi satu, uh, dua lah Dua bonus. Dua bonus untuk siapa yang tonton video pada malam ni. Okey. Bonus pertama saya nak tunjukkan. Ini kalau tak sayang emas ya. Ah uh, kalau ada cuka, ah uh, kalau ada cuka boleh lah. Ha, rendamkan cuka tu. Rendamkan emas pada cuka tu, selepas 5 minit dia akan berubah uh, warna. Tapi saya tak menyarankan ya, kerana ini kalau emas tu dah tak sayang bolehlah buat. Kau tak sayang, nanti habis rosak emas ku. Ha, jangan bagi tahu pula kat anak-anak. Nanti anak-anak yang kecil-kecil ni dia buat pula eksperimen dia kat rumah, habis. Ha, selamat emas ibu. Ha, jadi tertukar terus dia punya warna dia. Lagi satu, ada satu lagi teknik adalah uh, Dia bakar ya emas Dia bakar emas kalau dia adalah logam Dia akan keluarkan bau, bau Kan bau besi panas tu uh, Lepas tu nanti logam tu Kalau emas tu bukan emas uh, betul Bukan emas original uh, Dia memang akan terus hitam uh, Tapi kalau uh, emas tu adalah emas betul uh, Dia boleh keluar yang hitam tu boleh hilang balik uh, Jadi dia tapi uh, Nanti dia punya kilauan dia dah tak berkilat Macam biasa sangat lah uh, Jadi uh, itu adalah salah satu cara dia tetapi saya menyarankan kalau sahabat tak pasti jangan buat. Kalau sahabat tak pasti lebih baik hantar kepada Aranu kepada yang lebih pakar. Okey, baiklah sekarang ni saya nak kongsikan aa, apa ni apakah lima perkara tersebut. Okey. Sebentar ya. Lima kita recap balik apakah kelebihan apakah tips untuk aa, melihat Apakah nilai uh, emas yang kita beli tu adalah emas betul ataupun emas palsu? Okey, kalau nak tahu, okey, apakah tips yang pertama? Pertama, kita buat semakan secara visual. Semak dulu uh, ke, uh, barang kemas ataupun emas tersebut. Yang kedua, kita tengok pula uh, kalau kita boleh uji dengan magnet, okey? Kalau nak uji dengan magnet ni, kita tengok sama ada dia boleh melekat ke tak. Yang ketiga adalah kita semak berat emas tersebut. Jadi pasal kita kena uh, menggunakan uh, berat pemberat berat yang boleh uh, tengok emas tu dengan betul lah berat dia ketak lepas tu boleh uh, buat ujian gores ataupun toreh pada emas tersebut tapi yang ini kalau tak sayang emas tersebut ya bukan dengan bukannya kata semua orang boleh buat benda ni tak ini kalau emas yang tak, tak sayang tapi saya lebih menyarankan adalah semakan yang kelima iaitu kita semak dekat Uh, orang yang pakar sama ada kita pergi ke Arano ataupun kedai emas untuk semak great quality emas yang kita ada. Okey, sempena uh, FB Live ini sebenarnya FB Live ini adalah ditaja oleh oleh pihak PG Jewel. Jadi saya nak kongsikan kod diskaun pada uh, peminat barang kemas uh, pada sekarang ini emas uh, di PG Jewel adalah RM232 per gram dan jika menggunakan uh, kita punya kod discount, diskaun LUV 376 ha, Sahabat akan terus dapat diskaun 1% Dan kod promosi ini hanya boleh digunakan sehingga pukul 9 pagi esok 25 hari bulan Ok Jadi cepat-cepat ya Kalau rasa nak beli barang kemas Kalau barang kemas PG jual daripada public gold Yang ini memang confirm bukan emas Tiruan. yang ini memang emas yang tulen original dan hot panas daripada kilang direct daripada kilang untuk anda. Okey, baiklah sekarang ni saya jemput uh, Yunus untuk join balik dengan saya pada malam ni. Okey. Aa uh... Untuk malam ini kita masih ada lagi promosi uh, 10 gram gold bar dengan bayaran 10 bulan uh, serendah RM257 sebulan selama 10 bulan dan akaun uh, simpanan emas GAP masih lagi dengan harga 258 uh, 1 gram. Ataupun uh, minimum simpanan RM100 bersamaan dengan kosong berbelahan Okey. gram okay? uh, jika anda ada sebarang pertanyaan ataupun inginkan maklumat lanjut Boleh hubungi kami uh, melalui WhatsApp 012-2070-696 Ya. Rasa itu saja kot untuk okay, malam ini. saja untuk FB live okay, kita pada malam ini. Terima kasih kepada rakan-rakan sahabat semua yang sudi menonton kami secara live di FB ni. Jumpa kami lagi lagi dua hari. Dua hari. Jam 8 malam, Jam 8 malam. Okay. Pada hari uh, Jumaat ini 8 malam Temui kami dengan topik yang menarik Panas untuk anda semua Mengenai ilmu emas okey Terima kasih kerana uh, meng, uh, Bersama kami Untuk FB live pada malam ini Dan kita jumpa lagi Lagi 2 hari Saya Sadia Saya Yunus Mengucapkan selamat malam Dan Assalamualaikum, Assalamualaikum. Bye